Setiap cetusan inspirasi bermula dari transformasi minda dengan minda yang berlandaskan ilmu menjadi teras kejayaan. Setiap kejayaan bermula dari satu titik perubahan. Institut Koperasi Malaysia ditubuhkan pada tahun 1956 sebelum diperbadankan sebagai badan berkanun pada tahun 1968 sebagai peneraju pusat latihan dan pendidikan koperasi di Malaysia. Dengan perluasan pelbagai bidang perkhidmatan dan penyelidikan, kini IKMA telah mengembangkan sayapnya dengan penubuhan pejabat cawangan di segenap pelusuk negara. Kami komited dengan visi dan misi demi memacu kecemerlangan modal insan dan keusahaan yang berprinsip serta memperkasa sosioekonomi komuniti korporasi yang bersandarkan kepada nilai-nilai teras strategik. Struktur korporat terbagi kepada beberapa bahagian sebagai tunjang utama yang mampan dan mendukung agenda pembangunan modal insan negara. selari dengan akta penubuhan ikhtiar yang berperanan sebagai pusat pembangunan dan Yang berbahagia Datuk Wira Dr. Rosli bin Man Hassan Pengurusi Institut Koperasi Malaysia Yang berbahagia Datuk Haji Johan bin Abdul Aziz Penasihat Suruhanjaya Koperasi Malaysia Yang, ber yang berbahagia Tuan Haji Zazali bin Harun Pengurusi Eksekutif Suruhanjaya Koperasi Malaysia Merangkap Timbalan Pengurusi IKMA Yang berbahagia Datuk Zurihan bin Yusof Anggota Lembaga Pengarah IKMA yang Berusaha Encik Muhammad Zaid bin Mat Yunus, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Modal Insan Ikma, barisan ketua-ketua agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi, barisan penceramah dan tuan moderator, datuk-datuk, datin-datin, dif-dif jemputan serta sidang hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana dengan izin serta inayahnya dapat kita bersama-sama hadir ke bicara perdana yang bertajuk The Power of Co-op sempena sambutan Bulan Koperasi Kebangsaan 2022. Hadirin yang dihormati sekalian, bagi memberkati majlis kita pada hari ini, dengan hormatnya majlis menjemput Encik Zulkifli Sedik bagi memimpin bacaan doa. Dipersilakan. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم يا منزل الرحمن ويا فاتح البركة Rasa syukur penuh kambaan kami persembahkan hanya layak kepadamu ya Allah Dengan inayah dan rahmatmu jua dapat kami menyusun pertemuan dalam bicara perdana The power of God Anjuran Institut Koperasi Malaysia Ikmam Sempena sambutan bulan Koperasi Kebangsaan 2022 Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Kau bertautkanlah janinan kemasraan dan kesepaduan antara kami Dalam majlis yang dianjurkan ini Seterusnya kurniakanlah pertemuan kami dalam majlis ini Dengan keberkatan dan nipah rahmatmu jua Agar kami memperoleh manfaat dan kebaikan daripadanya Ya Allah Ya Zal Jalan Wal Ikram Engkau kurniakanlah kepada pemimpin-pemimpin kami Dan kami semua yang ada dalam Dewan pada hari ini Kesihatan yang berpanjangan Kesejahteraan yang sempurna fikiran yang waras minda yang tergas rezeki yang halal zuriat dan generasi yang beriman serta kurniakanlah kepada kami segala kebaikan di dunia dan juga di akhirat Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma وتفرقنا min بعد تفرقا معصوما ولا تجعل لهما فينا ولا معانا ولا ينبونا شكيا ولا مترودا ولا محروما اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولواء والاخواننا الذين سبقونا بالايمان. ولا تجعل في قلوبنا غنا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار Sallallahu alaihi wa mahammadin wa wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahillahi rabbil alamin. Terima kasih, izzah, kefisade dia tas bacaan doa sebentar tadi. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan lancar dengan izinnya, insya-Allah. Hadirin yang dikasih sekalian, sempena sambutan bulan Koperasi Kebangsaan 2022 ini, pihak Institut Koperasi Malaysia IKMA mengambil kesempatan untuk melakukan program sumbangan CSR kepada koperasi dan persatuan yang memerlukan. Itu itu majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Datuk Wira Dr. Rosli bin Manhasan, Pengerusi IKMA serta Div-Div VIP, kepentas bagi menyaksikan acara penyampaian sumbangan CSR dipersilakan Untuk makluman yang berbahagia Datuk, sebanyak 11 koperasi dan persatuan telah terpilih untuk menerima bantuan CSR sempena sambutan Bulan Koperasi Kebangsaan 2022 pada kali ini. Para hadirin sekalian, majlis dengan ini menjemput yang berbahagia Datuk Muhammad Faizal Daud, Pengerusi Kontraktor Muda Persatuan Kontraktor Bumi Putra Malaysia, kebentas bagi menyerahkan mock check kepada Wakil Koperasi Karya Masjid Assalam Pucung Perdana Berhad dipersilakan. Untuk yang berbagai datuk, sumbangan ini akan diagihkan kepada golongan asnaf di Karya Masjid Assalam. Seterusnya majlis menjemput Datuk Zurihana bin Yusof, Pengerusi Koperasi Jenjarum Kuala Langat Berhad untuk menyampaikan mock check kepada wakil Koperasi Sungai Lang Berhad. Dipersilakan. Seterusnya majlis menjemput dan mempersilakan Saudara Anwar Rosli Pengurusi Koperasi Keluarga Romeda Berhad Untuk menyampaikan Mocek kepada Wakil Persatuan Orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia Dipersilakan Dipersilakan wakil daripada Persatuan Orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia dimohon untuk jurugambar memberi laluan kepada wakil-wakil penerima sumbangan Kita teruskan dengan menjemput wakil daripada Koperasi Perdasama Putrajaya Berhad untuk menyampaikan mocek kepada Koperasi Karya Masjid Nurul Yakin Kundang Rawang Berhad. Dipersilakan. Seterusnya kita menjemput wakil daripada AMNO bahagian Kelang untuk menyampaikan mock check kepada wakil daripada Koperasi Helwa Bandar Baru Berhad. Kita jemput dan mempersilakan wakil daripada Koperasi Helwa Bandar Baru Bangi Berhad. Baiklah majlis diteruskan dengan menjemput wakil daripada Yang Berbahagia Encik Abdul Razak bin Abdul Razak, Abu Bakar untuk menyerahkan mock check kepada koperasi Jabatan Penjara Kuala Lumpur Berhad. Dipersilakan. Seterusnya majlis menjemput wakil daripada Persatuan Belia Generasi Merdeka untuk menyerahkan mocek kepada Koperasi Hub Usahawan dan OKU National Berhad. Dipersilakan. Seterusnya majlis menjemput wakil daripada AMNO bahagian Bangi bagi menyerahkan mock check kepada Koperasi Karya Masjid Al-Falah USJ 9 Selangor Berhad. Dipersilakan. Seterusnya majlis menjemput wakil daripada Zabir Imran and Partners, Peguam Bela dan Peguam Cara bagi menyerahkan mock check kepada Koperasi Sindrom Down Malaysia Berhad. Seterusnya majlis menjemput wakil daripada Encik Yang Berbahagia Encik Bobby Balang untuk menyerahkan mock check kepada koperasi pertubuhan anak-anak yatim Islam Al-Ihsan Lipis. Dipersilakan. dan yang terakhir sekali wakil daripada Encik Amin Syukur untuk menyerahkan mock check kepada Koperasi Nurul Huda Berhad. Dipersilakan. Baiklah majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang berbahagia Dato' Wira Dr. di atas kesudian menyampaikan sumbangan bantuan CSR. Majlis menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Dato' serta dif-dif dif kehormat untuk kembali ke tempat duduk bagi terusnya. Para hadirin sekalian, majlis akan berhenti seketika bagi memberi laluan persiapan pentas bagi majlis bicara perdana The Power of Co-op sempena Bulan Koperasi Kebangsaan 2022 sebentar lagi. Baiklah para hadirin yang berbahagia Datuk serta para hadirin sekalian Majlis akan diteruskan dengan bicara perdana The Power of Co-op sempena sambutan bulan Koperasi Kebangsaan Majlis dengan ini menjemput yang berusaha Encik Muhammad Hariri bin Haji Muhammad Yang berusaha Encik Azman Shah bin Alias Dan yang berbahagia Profesor Madya Datuk Dr. Muhammad Isa Arif bin Muhammad ke Kepentas dipersilakan Baiklah, para baik sekalian, sebelum saya menyerahkan majlis kepada Tuan Moderator, membaca biodata moderator kita pada malam ini. Nama diberi Muhammad Hariri bin Muhammad Daud atau dikenali dengan nama Ustaz Hariri merupakan pegawai khas kepada Timbalan Ketua Pengarah Operasi di Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim Putrajaya. Merupakan lulusan diploma dari Kuza, ijazah sarjana muda dari USIM dan dari universiti Putra Malaysia. Di antara pengalamannya menjadi moderator ehwal Islam TV1, penyampai tadabbur al-Quran, majlis tilawah al-Quran dan sebagainya. Banyak sangat punya pengalaman. Oleh itu, tanpa melengahkan masa saya serahkan majlis bicara perdana kepada Ustaz Hariri. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay, pelahan je ni. Assalamualaikum warahmatullahi Ah, baru semangat 100 tahun Koperasi Malaysia. <laughs> Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang saya hormati Datuk Wira Rusli Midban Hasan, pengurusi IKMA Yang saya hormati Tuan Haji Sazali, Datuk Johan, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan Seluruh warga koperasi dan paling saya raikan juga tetamu-tetamu Hadirin dan hadirat yang hadir pada hari ini Alhamdulillah Syukur pada Allah Subhanahu SWT Malam ini Selalu Dato' Iza Kita forum perdana Ehwal Islam Kamis malam Jumaat Tapi kalau Jumaat malam ni Kita nak namakan apa ni ya? Forum tak perdana Kau macam mana? Forum malam Sabtu Forum malam Sabtu Forum malam Sabtu malam ini Kita bersempena dengan Bulan Koperasi Kebangsaan 2022 yang dianjurkan bersempena dengan 100 tahun gerakan koperasi dengan tema membangun keluarga Malaysia. Kalau kita lihat dalam aspek koperasi 100 tahun lamanya, koperasi pertama mula ditubuhkan pada tahun 1922, iaitu koperasi kerjasama jimat cermat, Pos dan juga Telekom yang hingga hari ini wujud atas nama Kota Mas dan juga Kopamas. Kemudian wujudnya Koperasi Luar Bandar Pertama di Kerian Perak Darul Ridwan pada tahun 1923. Menjelang 100 tahun lamanya, kini koperasi mempunyai sebanyak lebih 14,000 koperasi berjumlah 7 juta ahli. Berikan tepukan kepada seluruh warga koperasi Malaysia. Ini bukan pencapaian yang kecil tapi pencapaian yang begitu besar yang mengangkat nama Malaysia di persada dunia. Wah, macam ucapan timbalan menteri lah pula tu. Semangat. Baik, malam ini bersama dengan saya dua orang bintang ilmuan yang akan berkongsi ilmu, maklumat kepada kita tentang the power of co-op. Kekuatan, kehebatan kerjasama. Dua panelis yang kita bawa Power Power Rangers pada hari ini di sebelah kiri saya iaitu ini seorang penceramah yang tidak asing lagi di negara kita bukan makhluk asing tapi semua TV dia sapu. TV1 TV TV Tamil ada maksudnya. Belum ya, belum ya? Semua TV dia sapu. Profesor Madya Dato Dr Izhar Arif bin Muhammad Kasim, pensyarah kanan Timbalan Dekan di Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi Datuk pernah sertai mana-mana koperasi? Saya penas pengurusi penasihat syariah kepada Kohab. Apa tu? Koperasi? Koperasi, hartanah, anggun, Masya. berhad. Penasihat dan juga penasihat pengurusi. syariah? Pengurusi. Pengurusi, dan penasihat, penasihat syariah. Masya Kita ada tiga panel kat situ. Baik. Uh, keuntungan dia banyak tak? Nak masuk juga? Eh banyak Alhamdulillah, banyak. Kaya dia orang ni. Ah, alhamdulillah. Boleh. Tengok orang Islam kita kaya kita bangga tau. Baik, baik, baik. Naik semangat. Baik insya-Allah. Di sebelahnya, wah. Tengok kepada face masknya macam daripada angkatan tentera Malaysia. Aaron kan? Aziz. Aaron Aziz. Buka mask. Wah, ini Mat Kilau. Oh, Cik, <laughs> Man. Cik Man. Assalamualaikum warahmatullahi Cik Man. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya, Sihat ustaz? Ya, Sihat alhamdulillah. Saya bila tengok Cik Man berlakon dalam Drama Sweet Dream. Rasa nak hempuk-hempuk je TV tu. Genggam hmm. berbenar. Watak tu. Wah oh Allah. Tapi sebab apa tu? Sebab maki Mira Filzah. Itu membuatkan saya marah. Itu tak jahat lagi tu. Oh, tak jahat oh, lagi, tak lagi tak ya? Tak jahat. Ada lagi jahat. Ya? Dia jahat. Pakai kopiah. <laughs> <laughs> mananya orang orang pakai kopiah ni memang dia banyak karakter. Baik. <laughs> Cik Man, terima kasih banyak. Baik. Hari ni kita nak bincang tajuk tentang kehebatan the power of co-op, kehebatan kerjasama. Bila kita sebut tentang kerjasama dalam Islam, dalam Quran menggunakan perkataan ta'awun. Mungkin Cik Man boleh mulakan terlebih dahulu lah. Apa maksud ta'awun dan kehebatan ta'awun dalam Islam ni Cik Man? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahirrabbilalamin was wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma rabbishrah lana sudurana wayassir lana umurana wahlul uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana rabb yasir wala tu'sir ya karim amma ba. terima kasih sahabat moderator al fadhil ustaz hariri sahabat panel al fadhil datuk doktor profesor madia iza Arif dan seterusnya di kehormat juga hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian bila kita sebut perkataan at-taawunu ataupun taawun bahasa Arab maka secara ringkas dan umumnya taawun ini membawa maksud saling tolong-menolong dia ada dua konsep tolong yang pertama tolong yang datang daripada satu arah. Contohnya doktor Izhar tolong Cik Man, Cik Man tak tolong dia balik. Al-aunu, maknanya datang daripada satu arah. Kalau hidup berjiran ni asyik dia je yang bagi gulai pisang. Cik Man balas balik mangkuk kosong gambar pisang. Yang ni orang tak berapa suka tuan-tuan sebab fitrah kita kena ada kerjasama. Kemudian bila perkataan al-aunu itu yang membawa maksud menolong kita bentuk ini dari segi grammatically Arab dalam bentuk at-taawunu maka dia membawa maksud ataupun konten saling. Akak-akak sekalian, bila saling tolong menolong, maknanya bedah tolong hasnah, hasnah pun tolong bedah. Saya ingat dulu masa saya kecil, arwah mak saya dengan arwah jiran Orang saling tolong apa ni balas membalas gulai pisang dengan gulai udang. Suasana masyarakat kampung ta'awun dalam benda ni. Maknanya bila mak kita bagi gulai pisang, orang yang kena bagi tu faham paham lah kau nak balas. Kan? Kalau dah tiga kali bagi tak balas-balas, masuk dalam grup bawang lah presiden dia dah dapat timbalan presiden aktif lah dekat situ si Hasnah tu hmm, jangan haraplah aku bagi dia ronti lah dia nak bagi aku Negeri 9 ni kadang-kadang saya pun tak berapa fasih sangat akak kan tak faham pula takut pergi ke bahasa lain pula baik jadi maksud at-ta'awunu saling tolong menolong kemudian dalam al-Quran Allah ada sebut perkataan ini sendiri a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Maksudnya dan tolong menolonglah, saling tolong menolonglah kamu dalam urusan al birru. Maknanya benda baik, benda yang kebajikan, Wa taqwa. Taqwa ini ialah buat apa yang Allah suruh dan tinggalkan apa yang Allah larang. Kalau dalam surah Al-Baqarah itu Allah menghuraikan takwa, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna solah. Maknanya orang yang percaya pada urusan ghaib Dan juga melaksanakan solat Kemudian Allah suruh kita saling tolong menolong dalam urusan baik dan takwa. Jangan lupa ada juga tolong menolong dalam urusan tak elok. Maka sebab tu Allah sebut wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan dan jangan tolong menolong dalam urusan dosa dan juga permusuhan dalam kehidupan manusia Satu positif dan satu lagi negatif Itu kena hati-hati Dalam urusan yang positif ini kita tengok Selain daripada kita bincangkan pada malam ini soal kooperasi Dan dia lebih kepada simbolik keuangan Maka di sana juga ada saling tolong-menolong yang bersifat maknawi Tolong jaga nama baik aku Tolong jangan memburukkan aku dengan orang lain Tolong jangan mengaibkan aku. Apa benda yang kau tahu tentang keaiban aku. Ataupun kisah silam aku. Maka simpan. Begitu juga aku akan menjaga kisah silam. Yang ini tak ada kena-mengena dengan harta. Tapi menjaga nama baik. Maka ini salah satu daripada bentuk saling tolong menolong. Kemudian dalam kehidupan kita tuan-tuan. Kita hidup berjiran. Kita adalah makhluk yang fitrah. Ustaz Harith berapa minit seorang? Haa. Uh. Sebelum pukul 10 kita habis? Sebelum pukul 10. Ha. Bagi tahu kalau sebab saya kan tak sedap dah dapat mic ni kan. Ha, Padahal ha. sebelum forum tu, apa benda nak cakap, apa benda nak cakap. Eh? Ha, ha. Ha, Tapi beritahu, kalau Encik eh. Man nak cakap tu, kami duduk kat bawah dulu pun okey. <laughs> dia punya sindi. Baik, mana tadi dah lupa dah. Uh, kita manusia ni kak, fitrah kita tuan-tuan, datuk-datuk sekalian. Fitrah manusia ni memang perlu memerlukan. Tak boleh keresumbang duduk dalam hutan seorang-seorang semangat kejiranan neighborhood memang kena tolong menolong. Cik Man nak sebut satu Datuk, Cik Man nak sebut satu Manusia ini fitrahnya memang tolong menolong Dan dalam bab tolong menolong ni memang tak payah disuruh Contoh katakanlah kemalangan Tepi highway Kita yang tengok ni tak ada arahan sesiapa Kita akan berhentikan kereta Dan akak akan tengok dua tiga kereta dah berhenti Dua tiga kereta dah berhenti keluar daripada kereta seorang beberapa orang tuan punya kereta akan pergi dekat mangsa yang tercampak ke luka parah dan tiba-tiba keluarnya satu suara tolong angkat kaki dia tolong kepala dia pegang elok-elok siapa yang bagi arahan siapa yang lantik dia jadi presiden tak ada maknanya memang fitrah semula jadi manusia memang suka bantu orang maknanya sebelum tolong tu tak ada pun bermusyarat agung siapa engkau ni nak arahkan aku tolong angkat kaki kita meeting dulu tak ada. Ini menunjukkan bahawa manusia fitrahnya memang suka tolong-menolong. Maka sebab tu bila kita tengok sunnah Nabi bila sampai ke Madinah, ada tiga benda yang Nabi buat yang melambangkan untuk penyatuan dan keharmonian dalam ummah. Yang pertama Nabi bina masjid. Nabi bina masjid tuan-tuan, sebenarnya kalau tak bina masjid pun boleh semayang sorang-sorang kat rumah. Tapi kenapa Nabi bina masjid? Sebab Nabi nak syariatkan sembahyang berjemaah. Sembahyang berjemaah akan menyebabkan orang akan saling kenal mengenali antara satu sama lain. Daripada tak kenal jadi kenal. Kalau semayang seorang-seorang kat rumah memang boleh. 40 tahun semayang, 40 tahun muka kau aku tengok. Assalamualaikum isteri. Assalamualaikum anak. Ataupun Assalamualaikum isteri. Assalamualaikum isteri lagi. Eh. Tapi bila semayang di masjid. Dr. Izzah kenapa tengok macam tu? Baik. Bila semayang di masjid. Kita akan kenal 100-200 orang yang kita tak pernah kenal. Maka ini penyatuan. Bukan semata-mata masjid itu Astagat semayang masjid Rumah saya pun boleh Tapi rumah peribadi tak boleh didatangi oleh orang lain sesuka hati Yang kedua Nabi menyatukan muhajirin dan ansor. Muhajirin yang datang daripada Mekah ikut Nabi berhijrah Dan ansor penduduk asal Madinah Dan yang ketiga Nabi menyatukan antara Aus dan Khazraj Puak yang selalu bergaduh dan tidak sekepala Datangnya Nabi bawa syariat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan kamu wahai Muhammad kecuali untuk memberi rahmat mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya, mengeluarkan manusia daripada kezaliman kepada keadilan, mengeluarkan manusia daripada egoistik dan pentingkan diri sendiri kepada sikap koperasi atau saling tolong menolong. Wallahu ma alam. Masya-Allah, satu permulaan ini game 4 dah ni Datuk Isa tentang ta'awun. Maknanya kerjasama boleh jadi dua. Sama ada satu pihak ataupun dua hala. Kemudian dikaitkan dengan Quran. Ada pertolongan yang memberi kebaikan dan kebajikan. Dan jangan bertolong-tolongan perkara yang tidak baik dan maksiat. Kemudian dihuraikan pula bagaimana pertolongan ini adalah fitrah kita. Dan bagaimana Nabi Muhammad SAW ketika mana sampai di Madinah, konsep perkenalan kerjasama yang diterapkan dalam dakwah pertama Nabi di Madinah. Masya Allah. Oi, lain macam ni aku kan? Kami tahu datuk pengurusi dan penasihat syariah. Tapi jangan gila. Kenapa ni? Kenapa ni? Saya minta maaf sebab kena duduk tinggi sikit. Pinggang saya lepas aksiden, dia ada slip disc. Ah, Syafli, Allah dia ada tenggelam. Pinggang saya dia kacau saya punya nerve. Okey. Saya kena tinggi kan. Minta maaf datuk. Baik, baik kita anggap dia sebagai insan istimewa. Kalau, tidak, kalau saya duduk lagi, yeah. lepas setengah jam dia akan kebas tak bangun. Baik. Ke Datuk perlukan bantal uh, ataupun da ogawa bukan tak I, perlu. Tak, apa, tak, apa, okay. tak perlu. Ni okey. Okay. Kalau okay. ada bantal Bagus Ada bantal lah. Ha. urus dia kalau ada bantal uh, tilam Bawa naik atas. Tapi Datuk Isa memang lepas. Yang gila anjing tu ke? Masya-Allah. Okey, 2018. Kesan dia lagi baik. Tadi Cik Man telah kongsikan tentang maksud ta'aw dalam Islam. Dan saya tak pernah dengar lagi mana suruhan jaya persatuan yang guna nama kerjasama. Kecuali koperasi dan maupun institut kerjasama, suruhan jaya kerjasama. Waktu selepas daripada pandemik, ramai orang susah hilang pendapatan, hiram pekerjaan. Apa pentingnya kita umat Islam ataupun rakyat menyertai koperasi bersama-sama untuk memulihkan ekonomi kita sendiri? Silakan Datuk. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalam Ala Rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang saya hormati adinda saya Ustaz Hariri Moderator di Raja uh, Sahabat saya Apa nama Cik Man ya? Cik Man yang selalu saya tengok Dalam TikTok dia Dia ada satu satu rancangan dia yang buat Dia buat khas dalam dia punya Instagram Yang saya suka Iaitu mengajar bahasa Arab satu hari satu Arab, apa? Ha, jom Arab, Arab sesikit. Jom Arab sesikit. Ha, tapi dah, dah lama dah tak nampak. Ada. Ha, sibuk berlakon. <laughs> Alhamdulillah, kita doakan dia dapat jodoh dengan baik. Alhamdulillah. Tuan-tuan, puan-puan, Datuk-Datuk yang saya kasih sekalian. Amboi, ha, lain macam, Makcik. Bunyi jodoh, lain macam, Makcik. Kuk, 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 kuk. Ha. Minta maaflah, Datuk-Datuk. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah. Bila sebut tentang koperasi ni, dia bukan baru tau. Zaman Nabi dah ada. Siapa dia? Pelopor kepada a uh, koperasi. Walaupun dia tak buat dalam bentuk koperasi, tetapi dia buat dalam bentuk individu yang jadi mentor. Siapa dia? Abdul Rahman bin Auf. Saya cukup gembira tadi bila duduk kat bawah, tengok orang Islam kita ada duit. Tadi buat CSR, Datuk Wira bagi, Datuk Johan ada kat tepi, Datuk-Datuk ada semua kat tepi. Tengok yang muda nama apa tadi, apa nama ni, ni kontraktor muda. Bagi apa ni, CSR, bagi duit, bagi bantuan. Tuan-tuan, duit itu ke mana begini? Ini yang dia katakan, yang Allah sebut dalam Quran, Lantanadul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Engkau takkan masuk syurga, takkan sampai ke martabat yang tinggi sampai kau infak apa yang kau suka. How you nak infak kalau you tak duit? Selalu saya tekan yang itu. Kita orang Islam kena ada duit. Tak ada duit macam mana kita nak bantu orang Islam? Betul tak? Tuan-tuan percayalah, itu sebabnya Abdul Rahman bin Auf diletakkan bersama dengan Ansar, kayakan orang Ansar. Saya geram ni. Sebab nak bagi orang Islam kita kaya. Sebab baru ni saya beli karipap Masuk dah ni minggu depan masuk TV satu ni Beli karipap tuan-tuan Tu buat saya sedih Orang Islam Saya beli seratus Biji Orang panggil biji ke Ustaz? Biji, biji. biji. Uh, 100... Mana karipap ada biji? <laughs> uh, uh, Itu namanya pas uh, Tata bahasa Melayu uh, Okey Seratus uh, <laughs> biji pisang Seratus biji pisang Seratus biji karipap Tuan-tuan tahu tak? Beli kat Bangi Datuk Johan punya kawasan lah ni. Beli-beli tuan-tuan, bawa pergi ke pejabat, 50 daripadanya adalah karipap oksigen. Siapa yang patut makan? Orang yang kena COVID-19. Tak cukup oksigen, dia tambah oksigen. Macam mana kita nak kaya? Jadi dengan ada koperasi, ada orang-orang yang mentor, yang jaga, kita ada apa nama suruhan dia koperasi, kita ada penasihat syariah, kita ada orang yang pantau, ada undang-undang dan sebagainya, kita akan belajar macam Abdul Rahman buat. Tu sebabnya Abdul Rahman dia kaya dan dia bukan kaya seorang tuan-tuan, dia kayakan orang lain. Nak tahu hebat tak hebat Abdul Rahman ni kaya tuan-tuan, macam mana dia punya bisnes, dia punya konsep bisnes, saya nak kongsi yang tu je. Agar kita semua yang ada dalam ni sama-sama boleh kayakan orang. Saya bukan cakap kosong sebab saya dah jutawankan orang ramai. Walaupun saya pensyarah, saya dah jutawankan Deria Oud. Tokeh dia. Dua tahun, tiga tahun dia punya bisnes Oud. Oh ni kalau pergi kat, pergi kat airport, pergi kat KLIA, beli minyak wangi Oud, tuan-tuan perempuan, harga dia tak kurang RM499. Saya baru beli, dia nama apa tah, uh, Bulgari, Oud, RM499. Datuk Johan tadi pakai pun ada Oud. Ini tak kurang bawah 499. Bukan level dia 499. Bukan level dia. Dia 4999 sama satu lagi. <laughs> Tapi tak apa orang Islam kita kaya. Dia banyak bantu tuan-tuan. Sekali dia buat 30 ribu bagi orang makan dekat Bangi. Saya kenal dia. Dah lama ni kawan lebih. Kawan lama tuan-tuan. Tapi saya tahu bila dia ada duit dia tak dia tak kedekut. Dia buat program ribu orang datang. Tuan-tuan dekat semuanya. Orang susah semua. Dia tolong, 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 tolong. Itu orang Islam. Saya kawan bukan sebab politik. Saya kawan sebab sahabat. Tuan-tuan percayalah Bila kita tengok orang Islam kita kaya Apa dia buat? Dia akan bantu orang Tu yang Allah kata kamu akan dapat infak Amin Macam mana dia boleh bisnes? Dia masuk-masuk dia bukan nak bisnes uh, ni Apa nama goreng pisang Bukan nak bisnes buah tamar sikit-sikit Tak, itu tambahan Dia masuk-masuk dia tengok apa Yahudi buat Yahudi pegang ekonomi Tuan-tuan, Yahudi pegang ekonomi saya pergi ke Palestin. Saya ajak tuan-tuan, jom kita pergi tengok Palestin. Bila tuan-tuan pergi Palestin, tuan-tuan akan ada semangat nak bangunkan Islam, nak bangunkan ekonomi orang Islam. Tuan-tuan, di Palestin dia ada zon A, zon B, zon C. Sebenarnya semua tu adalah milik Israel. Tapi macam mana? Zon B adalah bilik orang Israel sepenuhnya, Zionis. Tuan-tuan macam duduk dekat Paris. Tapi nak bagi tahu, Nabi Abdul Rahman masuk dalam dalam Madinah, dia tengok masya-Allah orang Yahudi kaya dengan unta dia buat bisnes unta tapi dia tak kaya seorang dia tak kaya seorang dia buat macam mana dia bisnes unta mula-mula dia buat bisnes unta dia mahalkan sikit harga dia mahalkan sikit harga tapi dia buat lain daripada Yahudi buat Yahudi jual unta saja lepas tu tali kau cari sendiri Abdul Rahman tak Abdul Rahman dia jual unta dan tali betul Ustaz Warna-warni pula. Kemudian tali itu dia minta sahabat-sahabat lain tolong buat tali. Makan makanan. Dia suruh sahabat lain buat pula makanan. tu dia kayakan sahabat-sahabat lain. Dia ada rangkaian dia untuk menjadikan unta itu unta yang hebat. tu sebabnya Abdul Rahman kaya. Orang yang ada keliling Abdul Rahman bin Auf kaya. Nak tahu kaya tak kaya Abdul Rahman bin Auf tuan-tuan yang kita kena kejar. Yang kita kena contohi. Ni saya nak kongsi tuan-tuan. Abdul Rahman masa dia meninggal dunia Dia tinggalkan harta kepada tiga bahagian Pertama, bahagian pertama dia tinggalkan untuk keluarga tuan -tuan. Untuk keluarganya Berapa tuan-tuan? Pertama, dia tinggalkan seribu ekor unta Nilai dia tuan-tuan hari ini Ialah lapan juta ringgit Itu untuk keluarga Dua, dia tinggalkan seri, seratus ekor kuda yang gagah dan cantik. Nilai dia, tuan-tuan selepas dikira, lebih kurang 10 juta ringgit Malaysia. Nombor tiga, dia tinggalkan 3,000 ekor kambing yang nilainya 3.6 juta ringgit Malaysia. Tuan-tuan, harta-harta itu adalah harta daripada binatang. Belum dinilaikan lagi itu. Dia ada cash. Yang ini cash, tuan-tuan, dia bagi kepada empat orang isterinya. Ini baru betul-betul boleh poligami Ini nak poligami Isteri tanggung dia punya minyak motor Apa khabar? Dia bagi empat Seorang isteri akan dapat 80 dinar emas Bernilai 40,000 40 ringgit Malaysia seorang Tak masuk yang tadi-tadi itu Kali empat Tuan-tuan itulah kekayaan Abdul Rahman bin Auf Untuk keluarga dia tinggal pula untuk rakan-rakan. Ah -rakan. ha, ini hebat. Dia mati bukan untuk keluarga saja dia tinggal. Dia tinggal pula harta dia untuk rakan-rakan. Apa dia tuan-tuan? Dia wasiatkan 20.4 juta ringgit Malaysia dibahagikan kepada 100 orang pejuang-pejuang Badar. Duit sebanyak 20.4 juta tuan-tuan. Dia bagi kepada kawan-kawan yang perang dengan dia perang Badar. Perang pertama dalam Islam bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bagi setiap seorang dibagikan daripada daripada 20.4 juta yang setiap seorang dapat 400 dinar bersamaan dengan 20 ribu ringgit seorang. Datuk Johan, bolehlah sikit kat saya. Sebelum mati. Wasiatkan siap-siap ataupun bagi siap-siap. Ni, ni yang Allah sebut min ba'di wasiyatin dain. Tiga satu pertiga daripada harta. Ni satu pertiga dia ni. Yang Tadi yang tadi tu dia bagi apa? Ada zakat, zakat satu hal. Sedekah satu hal. Abdul Rahman kata untuk diri dia daripada kekayaan itu ada lebih kurang 40 dinar. 40 ribu dinar, lebih kurang 20.4 juta ringgit. Kemudian ada 500 kuda yang sihat yang nilainya 5 juta. Kemudian ada 1,500 unta, 45 juta nilainya telah disedekahkan semuanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, itulah apabila kita kaya. Jadi maka dengan itu bila kita dalam koperasi ini bukan kita buat benda bidah ah, bukan benda baru tetapi telah dibuat oleh sahabat nabi yang dikenali sebagai Abdul Rahman bin Auf. Sebenarnya banyak rangkaian masa tidak mengizinkan jangan ke mana-mana pastikan kami selepas ini. Masya-Allah. Ini iklan dulu ke? Iklan. Baik, alhamdulillah. Begitu semangat tadi Datuk Isha berkongsi kepada kita supaya orang Islam tidak boleh jadi orang yang lemah tetapi mesti menguasai dalam semua bidang termasuklah ekonomi. Apabila umat Islam kaya, maka lebih banyak kebajikan yang boleh dilakukan sebagaimana yang dibuat oleh Abdul Rahman bin Auf. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan okey lagi ke? Wah, semua semua saya tengok menunduk je ni ah wah mesti dia sedang ada yang menonton melalui Facebook Live terima kasih kerana saya tengok tadi ramai juga yang menonton kami di Facebook Live anda boleh share mudah-mudahan lebih ramai lagi yang dapat manfaat daripada majlis kita pada malam ini yang abang-abang kita yang di belakang kalau rasa lenguh kaki berdiri dengan forum boleh datang ke depan banyak lagi kerusi-kerusi kosong di sebelah kiri dewan yang boleh anda duduk ataupun anda nak bersantai saya fikir suara saya ni boleh didengar sampai ke rerurai sana pun tak ada masalah. Atas pilihan masing-masing. Okey. Baik. Kita nak sambung uh, saya bila tengok ni panggil JJ tu rasa macam sedang live TV ni. Hebat ni. Wah, tengok dia ambil peratas tu. Kalau kita miskin tak boleh buat macam ni ni. Uh, so tengok bagaimana suruhan Institute. <laughs> Hebat masya-Allah. Tahniah kepada penganjur Ikmah yang begitu seumpama kita sedang live di uh, siaran TV lah. Baik, Cik Man. Tadi Datuk Izzah sebut tentang Sayyidina Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf ni dia tidak tiba-tiba jadi kaya. Sebelum dia masuk Islam di usia yang muda pun sudah ada empire perniagaan yang hebat dan kaya. Tapi bila sebut tentang koperasi, kadang-kadang dia jadi macam persatuan orang-orang pencit. Bila dah habis kerja, ada duit pencin, eh labur dalam koperasi lah ada pelaburan. Tapi waktu dia muda, Masya Allah, iPhone. Bukan eh, bukan. Kereta, beri banyak. Jadi macam mana Cik Man, kita nak tarik golongan muda supaya mereka pun terlibat aktif dalam koperasi untuk menjadikan mereka mendapat keuntungan bersama secara berjamaah ni. Cik Man, silakan. Bismillah. Akak boleh lagi kak eh? Boleh lagi eh? Cik Man perhatikan yang akak-akak ni tunduk ya. Agak eh borek dekat rantai celah tudung kan, tu. Kaya dia orang ni. Eh Datuk? Alert sikit. Dia orang ni kaya ni. Cuba angkat tu. Uh, yeah. Baik. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Bila Ustaz Hariri tanya tentang Yelah bila golongan muda ni Nak-nak uh, pula sekarang ini teknologi Kemudian gadget Kemudian terdedah dengan gadget Masing-masing ada dunia masing-masing Cuma Dari sudut positif yang Cik Man tengok Dengan adanya TikTok Ustaz, ada, Dato' ada TikTok? Ada eh? Oh, memang Dia memang meriah juga TikTok tu Dia kata orang dia pun meriah juga TikTok tu Dengan adanya Bigo Dengan adanya Twitter, Instagram ramai di kalangan dan YouTube ramai di kalangan anak-anak muda mereka sebagai YouTuber dan mereka sebagai content creator mencipta content buat video dan daripada situ mereka juga ada empire sendiri untuk mengumpul kekayaan kalau masa zaman Cik Man dululah masa kecil-kecil kita belajar aje lah kita belajar kita tak ada sebab cik man tengok walaupun sekarang ni kita tengok kita dedahkan dengan gejala sosial ke apa benda tapi dari sudut positif ramai di kalangan yang celik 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 kita panggil yang kecil celik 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 adik-adik dajah beberapa tahun yang lepas budak dajah 6 berniaga ada benda-benda game-game yang cik man tak reti nak sebut ada benda yang pusing-pusing tapi nak kata effort dan usaha diorang untuk kumpulkan duit. Cuma mungkin dia ada pro and con. Ada sudut positif, iaitu kau kumpul duit dan juga ada orang kata kendiri, semangat untuk survive. Dan negatifnya mungkin, ah belajar kau macam mana? Pelajaran kau macam mana? Cuma kadang-kadang kita tengok juga lah, sebahagian daripada diorang yang yang terpaksa, orang kata, bukan pinggirkan pelajaran, tapi maknanya dia bahagikan masanya antara pergi sekolah dengan meniaga. Kita tak mungkin tak tahu tentang latar belakang kehidupan yang menuntut dia terpaksa bekerja. Berat mata memandang, berat lagi. Berat lagi leher yang ada kan Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi bila Ustaz Hariri tanya tentang bagaimana Cik Man nampak ada dua golongan yang hidup kena saling saling golongan veteran golongan yang dewasa atau dalam kurungan remaja purba kena sebut remaja juga kan terasa ya maknanya yang yang pengalaman hidup yang dah lama hidup yang dah lama makan garam dengan golongan pemuda yang ustaz hari tanya macam mana nak tarik dia orang ni tadi ini memang kena ada hubungan saling antara satu sama lain. Di mana golongan dewasa dia dah ada pengalaman, maka dia akan bagi guideline macam mana nak tarik anak-anak muda. Anak-anak muda ni, weh ramai yang kaya kak. Ramai yang kaya. Ciman tengok ciman aktif di Instagram. Insta famous, kemudian di kalangan YouTuber belasan tahun sudah ada kereta, sudah beli rumah. Saya dulu Tingkatan lima pun main konda kondi. Tu zaman dulu tak ada benda nak main. Itu lah. Main konda kondi, main gotah, baling selipar. Hari ini tuan-tuan dengan usaha masing-masing di kalangan remaja dengan kreativiti orang. Masing-masing ada empire kekayaan. Cuma tinggal lagi kita nak tarik supaya kekayaan yang kau ada itu mesti ada saluran untuk ummah. Sebagaimana yang disebut oleh Datuk Dr. Izzahar, sunnah para sahabat dulu. Baik, itu. Jadi kena ada hubungan bimbingan daripada orang dewasa kepada remaja-remaja untuk kita tarik. Ha, jangan ada kata diskriminasi. Kadang-kadang setengah orang yang dewasa ni, kau aku lebih dulu makan garam, kau jangan masuk campur. So seolah-olah mereka merasakan mereka tak ada tempat dalam urusan-urusan yang berkaitan dengan hidup ini sistem keuangan dan seumpamanya. Nabi sendiri tuan-tuan, kita ambil contoh Nabi. Nabi sangat penyantun dengan golongan bawah. Nabi pergi mana-mana, Nabi akan bagi salam dulu. Nabi pernah ziarah seorang kanak-kanak yang kematian burung. Nabi pujuk, Ya Aba Umair, Ma Fa'alan Nurair. Ada satu budak kecil, bela burung burung mati. Nabi pergi ziarah. Nabi tanya khabar, apa cerita kau? Burung kau apa cerita? Nabi penyantun dengan cucu dia. Ini bagi semangat kepada golongan muda supaya mereka merasakan diorang juga ada kewujudan dalam masyarakat. Ada benda yang diorang boleh bagi sumbangan. Dalam masjid itu, seramai-ramai AJK Masjid mungkin kita punya mentaliti ataupun kebiasaan AJK Masjid mungkin umur dalam 40-50. Lantik seorang tingkatan 5. Supaya dia boleh tarik budak-budak motor ataupun geng-geng yang satu aliran dengan dia untuk datang ke masjid. Nabi sendiri pun bagaimana memperlihatkan masjid sebagai satu tempat yang seronok untuk kanak-kanak. Satu kisah dalam satu peristiwa yang Nabi dipanjat oleh cucunya. Tengah semayang kan? Cucu mengacau. Hasan ataupun Husin, cucu Nabi Hasan ataupun Husin dalam satu hadis yang isnadnya sahih, maka Nabi sujud Semayang je mak Jadi budak kecil ni tuan-tuan Bila dia tengok atuk dia sujud Dia pun panjek lah Tengah berdiri kang tak dapat nak dicapai dah Rukuk kang tinggi lagi Time bila yang boleh Time sujud Dia panjek Tapi Nabi tak marah Maknanya bagaimana Nabi bersikap penyantun Kepada golongan bawah Supaya golongan bawah merasakan kebersamaan orang dewasa dengan diorang Ada satu nama Amru bin Salamah. Ni Cik Man secara umum bagaimana kita kena raikan dia orang. Amru bin Salamah ni dalam hadis, dalam riwayat menyebut umurnya enam tahun ataupun darjah satu. Umurnya enam tahun ataupun darjah satu. Hadis sahib. Bagaimana Amru bin Salamah ini ditolak untuk menjadi imam. Bila dah masuk waktu. Tapi bacaan Qurannya bagus. Dia belajar Quran daripada sahabat Nabi. Dia selalu tanya sahabat, pakcik belajar apa daripada Nabi, ajarlah saya. Sampaikan bacaan Quran dia bagus. Jadi bila masuk waktu semayang, di kampung dia, pakcik-pakcik ni tengok, siapa yang paling bagus bacaan Quran? Dia. Nabi sebutkan, siapa yang layak jadi imam? Akra'ukum fil Quran. Yang paling bagus Al-Quran itu yang paling layak menjadi menjadi imam. Jadi bila tengok-tengok-tengok, pakcik-pakcik, okay, siapa yang ni tak boleh, ni tak boleh sangat, lantik dia menjadi imam ketika berusia 6 ataupun 7 tahun. Bagaimana Islam sebenarnya memberi ruang kepada golongan kanak-kanak dan remaja dan akhirnya diorang merasakan diorang juga perlu memberi sumbangan. Itu satu, bagi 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 ruang. Yang kedua, kita kena ketengahkan kepada golongan remaja tentang ganjaran berinfak dan memberi sumbangan. Matalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama talihabbatin ambatat sab'a sanabi sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah perumpamaan orang yang berinfak di jalan Allah orang yang bagi dulu kau kumpul duit kumpul duit kumpul duit hasil YouTube ke hasil konten apa semua sekarang kau kena bagi kena bagi kena join koperasi kita pun dah ada dah banyak koperasi, dah ada contohnya tadi, maka kena join koperasi supaya kau boleh memberi. Maka Allah sebut dalam ayat ini perumpamaan orang yang memberi di jalan Allah, bersedekah, berinfak sama seperti tanam satu biji benih dan tumbuh tujuh tangkai, setiap tangkai ada seratus. Maknanya ada berapa kak? Tujuh tangkai darab seratus, tujuh ratus. Lepas tu tujuh ratus tu satu-satu lagi. Lama-lama jadi infinity. Maknanya ganjaran. So kita tekankan kepada masyarakat terutamanya di kalangan remaja tentang kalau kau join koperasi, kau bagi sumbangan, nah ini ganjaran. Cuma kadang-kadang kita sebagai manusia yang suka mengumpul kekayaan, kita akan terasa, Cik Man, nanti kalau saya bagi, nanti saya akan miskin. Tak. Nabi bagi jaminan dalam hadis sahih, mana kasat sadaqatun min malin. Bagi sedekah tidak pernah menjadikan seseorang itu miskin tidak pernah menjadikan seseorang itu miskin. Walaupun dari segi zahir kita nampak saya ada RM10, kalau saya bagi sedekah RM5 tinggal berapa? Matematik 10 tolak 5, 5. Itu dari sudut fizikal dan material. Tapi sebenarnya ada benda yang bertambah dari sudut saham pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka paling kurang pun harta di dunia kita berkurang dari segi zahir tetapi yang sebenar hakikatnya harta di akhirat kita bertambah. Maka ini yang dilakukan oleh para sahabat. Tu yang bila Dr. Izah ceritakan pasal Abdul Rahman bin Auf, ingat kan yang tinggal baki tu untuk dia belanja pergi apa ni? Pergi restoran ke apa tak? Yang baki untuk dia dia pergi sedekah kerana para sahabat dididik beriman dengan perkara ghaib dengan apa yang kita keluarkan sebenarnya Allah akan bagi untuk simpanan di akhirat nanti. Jadi yang kedua ni tuan-tuan, kita bagi galakkan dengan cara memperkenalkan kepada remaja ini banyak pahala yang Allah akan bagi. Yang penting ikhlaslah. Yang penting ikhlas dan yang penting jangan mengungkit. Ah yang tu kena tahu juga. Sebab antara banyak dalam kehidupan ini ada dosa yang boleh menghapuskan pahala dan dalam waktu yang sama ada pahala yang boleh menghapuskan dosa. Kita kadang-kadang kita mencari apa dia pahala yang boleh menghapuskan dosa, amalan yang boleh menghapuskan dosa. Kita juga kena tahu apa dia amalan yang boleh menghapuskan pahala. Antaranya mengungkit selepas tolong orang. Kau dulu zaman belajar, kau jangan tak ingat ya Dan yang sponsor kau tahun belajar Habis Kita dah menyebabkan dia rasa hina kita dah menyebabkan dia rasa bersalah, kita dah menyebabkan dia rasa terhutang budi. Kau kena ingat sikit tolong kenang aku ni. So akhirnya apa yang kita belanja dan sumbangkan itu akan berakhir secara sia-sia. Maka sebab itu kita didik golongan remaja dengan bagi dia semangat dan ruang serta kita bagi dia ilmu ilmu tentang berinfak, ilmu tentang mengembangkan harta sebab mungkin remaja dia tidak sebagai tidak sebagaimana pengalaman orang dewasa kumpul duit kadang-kadang berjoli. Maka kumpul duit untuk mengembangkan terlibatlah dengan koperasi ataupun perniagaan. Maka sebab itu sebab, sebab tu Cik Man sebut bahawa dua kelompok ini antara orang muda dengan orang dewasa perlu saling tolong-menolong dalam suasana memberikan semangat ataupun ilmu. Ilmu yang penting tuan-tuan, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna walladzina la ya'lamun." Katakanlah sama tak orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Maka dengan ilmu, insya-Allah golongan pemuda ataupun remaja boleh dan terus membantu koperasi-koperasi, masyarakat dan ummah untuk memperkayakan lagi ekonomi ummah. Wallahu alam. Wallahu alam. Alhamdulillah kuncinya ilmu sebab ini salah satu daripada the power of co-op, pendidikan dan latihan dia ada tujuh kekuatan kepada kerjasama iaitu dalam aspek demokrasi, sukarela pendidikan dan latihan dan ini yang telah disentuh oleh Cik Man sebentar tadi yang perlu kita pegang sebagai kekuatan uh, dalam kooperasi kita hari ini, baik Dato' Izahar cabaran utama bagi sebuah kerjasama adalah sifat-sifat negatif yang boleh meruntuhkan sebuah kerjasama. Waktu mula-mula nak tubuh koperasi okey, tapi bila dah nampak untung, bila dah bergerak, ha dia ada bibit-bibit pertelingkahan. Mungkin Datuk boleh kongsi apa punca atau cabaran yang menyebabkan runtuhnya sesebuah kerjasama itu. Tuan-tuan, perempuan yang dikasih sekalian... ...dalam semua perkara pasti akan ada dugaan. Dia mesti ada, tuan-tuan. Dalam rumah tangga pun dia akan ada dugaan dia. Ada pasang surut. Sama juga dalam kita nak membuat sesuatu ekonomi. Nak membangunkan ekonomi negara. Pasti akan ada pasang surut. Itu sebabnya saya nak sambut apa yang apa Cik Man sebutkan tadi. Antara cabaran yang akan kita hadapi... ...dalam kita nak menjana kewangan sama ada dalam bentuk uh, bisnes ataupun koperasi pertama ialah kita ada masalah ilmu ilmu lah segala-galanya tuan-tuan hal <m enfant> ya'lamun wal la ya'lamun bila saya terlibat dengan apa nama dengan koperasi saya terlibat sebagai penasihat syariah pengerusi penasihat syariah baru saya tahu kenapa jadi macam ni kenapa jadi macam ni rupanya ada akad-akad yang tidak patuh syariah macam mana nak berkat ada orang kata apa pinjaman-pinjaman yang berunsurkan riba. Macam mana nak berkat? Maka ilmu tu penting. Jadi alhamdulillah bila saya masuk dan ada dua lagi taman saya daripada Universiti Kebangsaan Malaysia, mereka buat PhD pun dalam bidang muamalat Islam, perbankan dan sebagainya. Di mereka juga ditanggung oleh bank negara. Bayangkan kita masukkan elemen-elemen yang Islami. Alhamdulillah nampak progres tu betul. Keuntungan tu betul. Jadi semua tu mulukan kepada ilmu bukan Islam salah marah untuk kita nak kaya tak salah. Islam tak tak salahkan untuk kita jual barang. Nak jual rumah silakan sebab saya terlibat dengan tanah, hartanah. Jadi dia orang nak kaya daripada hartanah tak salah. Tapi biar pandai, macam mana caranya yang Islam benarkan. Itu penting. Tapi bila kita salah pelaburan, itu yang menyebabkan kita jadi rugi dan berbalah. Contoh, ada orang minta maaf uh, Datuk dan kawan-kawan semua daripada koperasi. Bab tanah ni tuan-tuan, sekarang ni orang buat koperasi emas pula. Dia nak buat jual emas. Tuan-tuan berhati-hati. Baru saya bincang dengan satu saudagar emas dekat Kelantan, Terengganu dan Pahang. Dia orang ni pun punya stok emas yang sangat tinggi. Dia orang ni beli emas, jual emas, semua benda ada. Sekarang ni isu ramai yang tertipu beli emas. Beli emas tapi dia bayar cash. Tapi emas mana emas? Emas. Mas tak ada bang, mas kat Dubai. Itu alamatnya Wabilahi taufik. Kalau mas jenis macam ni, dia panggil mas atas angin. Nak misi ada macam bank jual. Okey, dia bagi stafiket, dia bagi ni. Apa-apa boleh datangkan Maybank, Maybank, CIMB, bagi Bank Rakyat, boleh ambil bank apa nama uh, mas tu. Maka tak ada masalah. Orang jual tanah sama juga. Okey, kita nak buat ni koperasi kita jual tanah ni, tanah. Tanah kat mana? Tak apa, bayar dulu RM70,000, kita akan pastikan daripada RM70,000 akan dapat sebuah banglo Kan pening nama tu. Yang kena pula penjawat-penjawat awam yang dah pencin. Bang, kena bang, habis. Itu sebabnya apabila ada orang-orang macam ni, dia berniaga tanpa ilmu dan orang yang terlibat tanpa ilmu. Akhirnya kena tipu semua. Itu yang pertama. Punca kita gaduh. Itulah gaduh lah. Mula-mula masuk ramai-ramai. Lepas tu mulalah salahkan. Ah, engkau lah suruh aku. Kau lah yang suruh aku masuk. Kau lah kenapa tak cek dulu. Ha, sudah masa tu dah tak ada. Nasib dah jadi bubur. Tu yang pertama. Betul Cik Man sebut. Nombor dua tuan-tuan yang dikasih sekalian. Antara punca koperasi tak boleh nak ke depan. Kita tak boleh nak ke depan. Masalah suntikan modal. Kita kurang modal saya tahu. Sebab tadi Datuk Johan sebut. Ada masjid-masjid nak buat koperasi. Bagus tau. Sebab di Singapura mereka ada koperasi. Itu sebab Singapura dia punya imam satu, imam dua, imam tiga Semua kaki tangan yang ada dalam tu semua dibayar gaji Singapura Mana datang duit tu? Madih agama tak bantu satu sen pun Kerajaan Singapura lagi tak bagi satu sen Dia kata kalau kami bagi pada orang Islam Kami kena bagi pada orang Kristian Tak bagi Macam mana dia orang dapat duit? Dia orang ada koperasi. Dia orang ada tanah-tanah uh, wakaf bangunan-bangunan wakaf yang dia gunakan balik duit itu untuk pembangunan negeri dan pembangunan umat Islam di di di, di Singapura. Kita pun sama. Jadi Alhamdulillah bila Datuk sebut tadi, dia kata saya bagi RM20,000 ada masjid nak buat koperasi. Luluskan RM20,000. Suntikan tu penting. Tapi, ah, tapi bila kerajaan dah bagi suntikan, kau buatlah betul-betul dia balik pada yang tanah ni. Ilmu. Kena tahulah macam mana nak urus koperasi. Bila dah bagi duit, salah urus, masalah dalaman, akhirnya majlis agama negeri-negeri atau jabatan agama negeri ni terpaksa ambil masjid tu balik. Ah dah, sebab apa bergaduh. Ini masalah dia. Minta maaf saya terpaksa sebut sebab kita terlibat tuan-tuan. Dia kata kenapa jadi macam ni? Dah rugi. Duit dah habis lebur, salah. Salah pelaburan, salah cara manage, tu tak betul. Nombor dua, Nombor tiga, tuan-tuan yang dikasih sekalian. Bila kita tak ada ilmu nak manage koperasi, kita tak ada ilmu nak manage bisnes, kita tidak ada ilmu macam mana nak gunakan duit yang telah disuntikkan oleh kerajaan untuk membangunkan koperasi tadi ataupun bisnes yang ada di bawah koperasi itu menyebabkan kita gagal. Bila gagal, nah datang nombor tiga. Kekurangan keyakinan daripada orang awam. Akhirnya orang pergi kepada siapa? Orang pergi kepada non-muslim. Orang pergi kepada bank. Orang pergi kepada konvensional. Eh, ini masalah dia. Orang tak percaya. Eh betul ke? Boleh betul ke dia ni? Dia orang ni menipu kot. Ah ha, dah. Sebab tengok tak berjaya. Itu sebabnya alhamdulillah dengan adanya apa suruhan jaya koperasi dan sebagainya. Mereka tengok audit-audit yang berlaku. Alhamdulillah. Cuma saya nasihat uh, minta pandangan dan juga minta cadangan daripada datuk-datuk kat depan ni agar boleh sarankan koperasi ni wajibkan Panel syariah macam bank negara wajibkan pada bank-bank. Sebab mereka pegang duit. Tadi Datuk Johan ada sebut juga. Ada koperasi sampai bilion. Ratusan juta duit. Jadi kena ingat, kena ada pematuhan syariah. Sebab dia orang labur tu, ada yang duit lebih ni, dia pandai-pandai dia geng-geng dia pergi forex kan. Ah ha, habis. Forex difatwakan haram. Kita pergi labur duit orang kat tempat yang haram, maka hukumnya haram ma'adda ilal haram fa huwa Bawa pada haram haramlah. Macam mana nak berkat? Jadi kena ingat. Jadi itu sebabnya saya minta sangat daripada datuk-datuk sekalian, masa kita ada kuasa ni buatlah yang terbaik. Biar ikut patuh syariah. Manalah satu hari nanti dulu bank negara nak benarkan bank-bank ni buat apa nama patuh syariah. Oi, daripada 80-an. Sekarang alhamdulillah masuk je bank Islamic terus. Kecuali orang tu dia sakit sikit, dia kata saya tak nak yang islamik, saya nak konvensional. Ha, dia tu dia punya pasal. Tapi bank buka dia, My bank masuk, saya nak buka ni, nak buka uh, akaun. Terus buka akaun islamik. Sama juga macam koperasi. Pelaburan, mesti patuh syariah. Sebab bila saya masuk, baru saya tahu. Dia memang berniaga pada tempat yang betul. Tapi cara urusan kewangan tu, pinjaman, pemberian balik, apa dia punya kos. Okey kita akan bagi. Uh, keuntungan sebanyak 20% 20% Dia dah janji dah Koperasi belum tentu untung atau tidak uh, Tak boleh Dia ada cara dia Jadi itu sebabnya Kena ada penasihat-penasihat syariah Sebab saya di UKM Kita nak galakkan sekarang ni Biar pelajar-pelajar uh, daripada UC Islam Yang ada pengajian Islam ni Boleh masuk dalam koperasi Boleh membantu insyaAllah Yang terakhir tuan-tuan yang dikasih sekalian Kenapa jadi menjadi orang tak yakin pada koperasi Nombor empat Kerana kurangnya strategi Tuan-tuan, strategi itu sangat penting. Kalau ikut Tan Sri Daud Bakar, pakai ekonomi Islam, dunia eh, bukan Malaysia, dia dunia. Dubai rujuk dia. Sekarang ni dia tengah buat ekonomi Islam dekat apa nama dekat belah-belah uh, Yugoslavia sana tuan-tuan. Tuan-tuan bayangkan, kita kena ada minda ke depan. Macam mana kita nak mantapkan kita punya ekonomi? Tuan-tuan tahu tak sekarang ni saya uh, sedang bentang satu paper dan akan bentang di peringkat muzakarah fatwa kebangsaan mengenai teknologi baru hari ini. Yahudi tuan-tuan, tengok eh, saya balik apa-apa balik Yahudi balik. Saya tak boleh nak nak tak boleh nak brain kadang-kadang. Yahudi sekarang ni tengah buat apa tahu? Dia tengah buat daging tanpa sembelih. Dia panggil daging makmal. Kita duk gaduh, duk buat benda-benda yang masih remeh-remeh lagi. Yahudi taklah. Dia buat apa sekarang? Dia panggil culture meat. Tuan-tuan Google, tengok dalam YouTube, dia panggil daging kultur. Ini tak lama lagi akan keluar fatwa insyaallah apa mufti-mufti akan cakap Jakim keluarkan dana untuk buat kajian UKM buat kajian daging pakai sel lepas ni tuan-tuan tuan-tuan makan daging datuk johan ke datuk wira nak makan daging tak payah semelih datuk tak payahlah semelih daging daging apa daging wagyu apa semua just bagi tahu dia kat kilang saya nak daging wagyu sebanyak 100 kilo dia tekan komputer tat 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 -ta, pop dia buat kat komputer dia keluar macam print top jadi tebal tu. Besar mana nak? Macam banyak mana dia nak nak uh, daging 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 wayu Jepun ke, Australia ke, semua dia akan ikut sebiji rasa dia 9.9% sama. Sama macam daging betul. Israel buat. Masa saya mula buat kajian bulan 1 Januari baru ni, dia jadikan daging macam daging burger je. Daging burger saja jual dekat Singapura dah ada dalam bentuk daging nugget. Sekarang ni mufti-mufti risau sebab dah ada industri pastilah bukan Islam eh. Industri nak bawa masuk dalam Malaysia. Nak jual kepada orang kita bahawa nugget tu bukan nugget daging ayam biasa. Ayam dia buat di makmal. Lepas ni tuan-tuan makan daging babi boleh lah. Sebab bukan daging babi tapi dibuat di makmal rasa daging babi. Ah ha, lepas ni pening kita ending tadi makan apa tadi alhamdulillah oh, tak makan tadi ha oh, babi oh, Datuk makan daging tadi uh, uh, tak makan eh ai jangan ni kalau ada lepas ni dia akan jadi macam mana tau daging babi makmal boleh makan tak boleh boleh tak boleh daging babi makmal tak ada babi tapi rasa babi 99 99% 9.9% rasa babi Wabilahi taufik kita jadi masalah Yahudi nak macam tu Jadi tuan-tuan Tengok Yahudi Dia punya mainan Dia punya industri Berkembang luas Begitulah juga kita Kena strategi Macam mana kita nak keluarkan Produk-produk yang hebat Dalam masyarakat kita Sebenarnya kita boleh buat Tapi kita Minta maaf lah Tidak bersungguh-sungguh Untuk menjaya Kerajaan dah buat macam-macam tuan-tuan Saya orang akademik Kita bercakap berdasarkan fakta kita tengok kerajaan dah bagi macam-macam. Mara bagi. Bila bagi 50,000, patut dia buat bisnes, dia tak buat, dia pergi labur dekat scam. Habis. Apa nama Suruhanjaya Koperasi bagi, habis. Banyak. Jadi itu sebabnya tuan-tuan, kita kena sama-sama saling ingat memperingati dan terima kasih kepada uh, apa SKM, uh, Ikmas dan sebagainya kerana selalu mengingatkan kepada anak-anak bangsa kita untuk berjaya dunia dan akhirat. Jadi semoga Allah Taala merahmati kita. Saya rasa cukup sekadar itu sebab masa pun sangat terhad. Semoga kita dapat membuat sesuatu yang baru untuk generasi kita akan datang. Macam mana Felda buat kepada generasi kita hari ini, begitulah juga kita hari ini. Buatlah daripada awal. Insya Allah anak-anak bangsa kita tidak mengemis di akhir zaman. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Ini satu buka minda. Sebab itu ikmah Suruhanjaya Koperasi Kementerian buat forum ini adalah untuk buka minda kita. Supaya kita lihat apa cabaran dan apa potensi dan apa tindakan yang perlu kita buat. Dan ini yang telah dibantu oleh Dato' Izzahar dan juga Cik Man sebentar tadi. Mudah-mudahan perkongsian satu jam kita ini mendapat manfaat. Saya ucapkan terima kasih kepada Dato' dan juga Cik Man atas perkongsian tadi. Dan apa yang boleh saya simpulkan tuan-tuan. Saya tadi membaca sedikit sejarah tentang koperasi ini. Ia ditubuhkan kerana keterdesakan ekonomi pada waktu ini 1922. Maka tubuhlah kerjasama jimat cermat untuk menampung kos sara hidup pada waktu itu. Akhirnya sekarang ini isu kos sara hidup masih ada. Maka sebab itu kita perlu mencari jalan keluarnya. Telah disediakan dengan pendidikan dan latihan oleh ikhma. Dari sudut dana disediakan oleh Suruhanjaya dan dasarnya dibantu oleh kementerian. Apa alasan lagi untuk kita tidak menyertai koperasi? Oleh itu, saya nak ajak kepada seluruh para penonton yang berada di sini Maupun yang sedang menonton, anda boleh datang ke matik ini, ada pameran rurai dan sebagainya untuk mendapatkan informasi, untuk mendapatkan ilmu bagi kita menjana pendapatan, mengeluarkan kita daripada kesusahan sara hidup dan mengembalikan ekonomi rakyat Malaysia, umat Islam, keluarga Malaysia dengan kaedah koperasi. Mudah-mudahan perkongsian kita tadi memberi manfaat kepada semua. Terima kasih yang bagi Datuk dan kepada seluruh para penonton yang mendengar. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada rancangan yang akan datang. Saya nak promosi juga forum Perdana Ewal Islam bertajuk koperasi akan disiarkan pada 7 hari bulan 7 Khamis minggu hadapan yang turut menampilkan Datuk Izahar Ustaz Hasrim Bollywood dan juga Ustaz Abdullah Khairi. Dan jangan lupa saksikan pada minggu hadapan jam 10 malam di TV1. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Moderator yang berbahagia Ustaz Muhammad Hariri Haji Muhammad Daud atau Ustaz Hariri dan tuan penceramah yang berbahagia Profesor Madya Datuk Dr Muhammad Izzar Arif bin Muhammad Kashim ataupun Ustaz Izhar dan yang berbahagia Encik Azman Shah bin Alias ataupun P. Azman. Semoga apa yang disampaikan tadi semoga bicara perdana sebentar tadi dapat memberi manfaat kepada kita semua insya-Allah. Majlis juga meragamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada yang berbahagia Datuk Wira Dr Rosli bin Mat Hasan Pengurusi Institut Koperasi Malaysia serta Dave-Dave kehormat atas kesudian meluangkan masa di program Bicara Perdana The Power of Co-op sempena sambutan Bulan Koperasi Kebangsaan 2022. Umpama berjalan dah sampai ke batas, umpama memanjat dah sampai ke pucuk, entah sirih salah sorong, entah kata salah tutur, terimalah salam-salam bersantun, salam yang mohon maaf, Salam yang mohon ampun. Sekian wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam selamat malam dan salam hormat.